Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ni kita akan bercakap pasal filem Tamil, okay, yang mana akan dibuat versi Bollywood oleh Ajay Devgan. Tajuknya ialah Kaiti. Okay, filem ni adalah sebuah filem action yang mana pada aku berjaya buatkan aku bagi 5 bintang kepada filem ni. Okay, tapi sebelum kita bercakap lanjutlah pasal filem Kaiti ni, apa kata kita intro dulu? Okey, Kaiti ni merupakan sebuah filem action yang berkisar pada satu malam di mana ada seorang ketua polis ni yang bersubahat dengan geng Dadah, tycoon besar Dadah lah dekat kawasan dia, di mana ketika itu Dadah dia telah dirampas. So si ketua polis ni bersubahat, diorang panggil semua polis dekat daerah tu dan kemudiannya telah meracun diorang, okay, supaya polis tu matilah, okay. Dan ketika itu seorang polis ni yang mana tangan dia cedera, okay, berjaya selamat ataupun tak berjaya diracun lah. So dia cuba untuk bawa polis-polis ni, rakan-rakan dia ni, ke balai polis, tapi dia tak boleh drive. Cuma kebetulan, okay, adalah ketika itu seorang pesalah ataupun penjenayah yang mana dalam perjalanan nak dibebaskan, okay, dan untuk bertemu dengan anak dia. So nak tak nak dia terpaksa minta tolong kepada penjenayah ni, nama dia tak silap aku Dili, okay, untuk bawa lori yang mana perlu angkut pegawai-pegawai polis ni ke apa ni, hospital. Apa yang berlaku ialah dekat situ ada seorang tali barut geng Dadah ni menyamar jadi mayat-mayat, jadi orang yang kena racun ni. Dia duduk dekat dalam tu dan dia telah jadi mata-mata kepada tokan Dadah ni, yang mana dapat tahu bahawa sebenarnya polis-polis ni dalam usaha untuk diselamatkan. So apa yang tokan Dadah ni buat ialah dia hire semua gangster-gangster dekat area tu dan cuba untuk stop lori ni daripada sampai ke hospital. So apa yang berlaku ialah macam mana watak lakonan Karti ni, Dili ni, cuba untuk bantu polis. Pada masa yang sama dia sebab salah, dia tak nak bantu sebenarnya, ini bukan hal dia, tapi dia terpaksa bantu juga, okay, dengan harapan dia dapat bertemu dengan anak dia yang ada dekat rumah anak yatim. Mostly filem ni pack. Aku boleh sifatkan filem pertama dalam yang menggabungkan filem Vikram dengan filem ni, dia satu universe yang sama. Filem ni memang pack, action pack, memang cerita yang mudah, simple. Pada aku ini adalah sebuah filem yang memang roller coaster. Dan aku faham nanti bila Bollywood buat filem ni versi remake, tajuk dia Bola, okay, aku rasa memang Bollywood akan tumpukan kepada action lah. So pada aku action dalam filem ni pun memang mantap, visuals striking gila. Sebab filem ni most of the time action dia berlaku pada waktu malam. So kalau kita dapat tengok, filem ni memang berjaya tampilkan action-action yang mencabar. Pada aku yang tak pernah nampak lah lagi dalam filem Tamil. Dan aku rasa puas hati gila layan filem ni. Sebab satu, watak hero dia ialah watak convicted criminal, watak penjenayah, yang mana elemen-elemen ini selalunya digunakan oleh Hollywood. Hollywood selalu buat style ni. So apa ni, bila Tamil buat filem yang macam ni, di mana polis terpaksa mengharap kepada seorang penjenayah, so dia jadi macam satu yang fresh, kita jarang tengok. Dan watak apa ni, Karti itu sendiri pun, dia bukanlah watak yang macam terlalu ke depan, dia tidaklah macam terlalu menonjol sehinggakan filem tu seolah-olah macam filem milik dia. So itu adalah kekuatan filem ni lah. Sebab selalunya mostly filem-filem Tamil ni, dia akan highlight dia punya watak utama tu dengan begitu tinggi, dengan begitu deep, sampai kadang-kadang kita nampak macam filem ni nak cerita apa. So Karti ni dia punya blend of action, perceritaan tu memang agak stabil, agak balance, di mana kita tak ada lah tengok watak-watak yang terlalu menonjol sampai kan kita rasa macam filem ni just nak highlight watak utama sahaja. So benda tu membuatkan Karti ni aku rasa one of the best action movie aku pernah tengok dalam filem Tamil. Dan kalau boleh kita katakan dia punya koreografi pun taklah macam mengarut sangat. Ya, mungkin ada certain scenes tu macam melampau, but it's normal, tetapi tidaklah terlalu melampau sehingga kita nampak macam action tu macam tak logik sangat. Cuma macam biasalah, adalah scene-scene di mana hero dah tengah nak down-down gila, kena tikam apa semua, tapi lah kali dia bangkit dengan semangat dia tu kan, dia
habis satu geng kena pau dengan dia, kena al-blasah. Itu normal lah, but this is a fun and thrill movie yang pada aku memang deserve 5 star. Movie ni balance with emotion, balance with action. The story itself is fresh sebab aku rasa aku tak pernah tengok movie yang style macam ni. Dan aku memang katakan filem ni layak 5 bintang. Aku memang puas hati layak filem ni. 2 jam 30 minit yang memang begitu mendebarkan sebab kita tak tahu apa yang akan terjadi, apa lagi rintangan yang akan berlaku. Dan pada aku, one of the best babak dalam filem ni of course lah dia punya action. Okay, so siapa yang belum berkesempatan layan filem Kaiti ni, go watch for it. Dan aku rasa memang hampa akan enjoy. Action memang mantap, puas hati, dan boleh menyebabkan hampa rasa macam pergila lah. Memang aku tak rasa, hey, Tamil buat macam ni kan. Aku ingatkan Bollywood nak start dulu, tapi Bollywood pula pergi tiru kan. Tak apalah, kita tunggukan dia punya remake. Tajuknya ialah Bola, arahan Ajay Devgan. Okay, kita tengok hebat macam mana. Okay, tapi first, before kita tunggu Bola, kita layan dulu Kaiti. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Aku layan filem ni dekat Astro Go. Okay, tak ada dekat mana-mana perstreaman, tak silap filem ni. So kalau pandai-pandai carilah, kat mana. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.